ومن يدلل فلا هدي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah alhamdulillah kita panjat puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat iman dan nikmat Islam. Yang telah memberikan kita kesehatan badan dan juga keluangan masa sehingga dapatlah kita bertemu di sini untuk kita mendalami ilmu agama kita. Kita masih lagi mengupaskan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah al jumat ayat yang ke-9 yang mana Allah berfirman A'udzubillah minasyaitonir rajim ya ayyuhalladhina amanu itha nudiya lissalati min yawmil jum'ah Fas'alu ila dhikrillah wa dharul bay'. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ia membawa maksud wahai orang-orang yang beriman apabila diseru untuk menunaikan solat Jumaat maka bersegeralah kamu kepada mengingati Allah dan tinggallah jual beli. Yang demikian itu lebih baik bagimu jika kamu mengetahui. Jadi kita telah memahami Firman Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah berfirman fas'au ila zikrillah maka bersegeralah kamu untuk mengingati Allah. Dan kita telah bahaskan pada minggu-minggu lepas bagaimana kita disuruh untuk bersegera tanpa menjatuhkan martabat kita. Kita disuruh untuk bersegera tanpa gopoh gapah. Kita disuruh bersegera dengan memberikan perhatian. Tetapi apa yang sepatutnya kita beri perhatian di sini? Ila zikrillah. Ya ini dalam mengingati Allah Subhanahu wa taala. Yang dimaksudkan dengan mengingati Allah di sini adalah apa? Untuk mendengarkan khutbah napa untuk mendengarkan khutbah. Disebabkan itu kita lihat ada beberapa cara dan tips yang boleh kita kongsikan agar kita memberikan semangat dan tumpuan dalam mendengarkan khutbah itu. Dan ini telah diberikan tumpuan oleh para ulama kita. Sebagai contoh seorang ulama di kalangan tabi'in, Muhammad ibn Sirin. Beliau mengatakan: "Kanu yakrahuna an-naum wal imamu yakhtubu wa yaquluna fihi qawlan shadidan." Qala Ibn 'Awan Ibn 'Aun, "Tamma laqiyani ba'da dhalik fa qala, "Tadri ma yaqulun?" Qal, "Yaqulun mithlahum kamat al-Siriyah mereka Yang ini para sahabat Membenci orang yang tidur Ketika imam sedang berkhutbah Mereka mencela Dengan celaan yang keras ha, Jadi bila Khatib sedang berkhutbah Maka jangan kita ti, tidur Jangan lalai Di sini kata saya tak tidur ustaz ha, Tapi saya buat benda lain Ada yang main game ada jawab WhatsApp. Ada jawab email. Ada sedang cari thank God it's Friday malam ni nak makan sebelah mana. Ada book Grab. Grab food. Jadi lepas Jumaat terus food dah datang Ustaz. Ini semua tidak wajar. Bila dikatakan jangan bertidur, eh, jangan tidur bukan erti oh hanya tidak tidur tetapi yang lain semua dia lakukan sehingga tumpuannya tidak diberikan kepada khutbah tersebut. Bahkan Ibnu Aun mengatakan, saya bertemu lagi dengan Ibnu Sirin. Beliau pun bertanya, apakah komentar sahabat tentang mereka? Ya ini golongan-golongan yang tidur. Ya ini Ibnu Sirin mengatakan, mereka berkata, yakni para sahabat berkata, orang semisal mereka yakni golongan yang tidur ketika mendengar khutbah adalah seperti pasukan perang yang gagal yakni yang tidak menang dalam peperangan dan tidak mendapatkan hasilnya yakni ghanimah yang mana diberikan di dunia itu di dunia saja di akhirat bab lain nampak tak jadi di sini ada beberapa noktah yang boleh kita perhatikan jikalau kita dilanda rasa mengantuk pada saat khutbah disampaikan yang pertama sekali jikalau kita rasa mengantuk ketika imam sedang berkhutbah maka pindah tempat dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Idza na'asa ahadukum yaumal jum'ati falyatahawwal min majlisih dzalik. Apabila ras, kalian merasa ngantuk pada hari Jumaat maka berpindahlah daripada tempat duduknya. Napa? Ha, jadi di sini sebahagian ulama mengatakan ada dua sebab. Sebahagian ulama mengatakan kerana syaitan mengganggu kita pada tempat tersebut. Bukan arti kalau pindah tempat syaitan tak ikut tak, tapi artinya mungkin ia berlegar di tempat itu lebih banyak daripada yang yang lain. Wallahu a'lam. Tetapi pandangan yang kedua yang lebih senang untuk dicerna seperti mana yang telah dikatakan oleh Syekh Mubarak Furi wal hikmatu fil amr bitahawul an al harakah tuhibun nuas. Hikmah perintah untuk pindah tempat adalah pergerakan pindahan itu menghilangkan rasa ngantuk. Kerana bila kita bergerak, maka kita kurang rasa rasa ngantuknya. Nah, ha, nampak tak? Ha, jadi kita disuruh untuk ber, berpindah. Ha, ini yang yang pertama. Ha, jadi kalau kita tengah duduk, apatah lagi tengah sandar. Kalau tengah sandar, jangan sandar. Nampak? Tempat aircon Kapet pula empuk. Sandah pun elok. Ah, oh, memang Resepi untuk dia tidur. Memang dia tidur. Kalau gitu, eh Ustaz. memang tempat ini saja Ustaz yang ada. Memang tempat sebelah tembok dan segalanya. Maka kita duduk te tegap. Jangan ber bersandar. Tak mampu tukarkan tempat di sebelah yang sebelah lain tak mampu boleh bangun sekejap lepas tu duduk semula ha, itu okey yang boleh kita lakukan tapi tak jangan melampau lah tak payah squat jam dan segala macam ha okey yang yang wajar saja yang kedua mandi sebelum berangkat ke solat jumaat ha, supaya apa mandi ni ada beberapa sebab di samping dia adalah sunnah ataupun wajib menurut sebahagian ulama. Mandi dalam sebelum kita berangkat ke solat Jumaat, ulama berbeza pandangan. Sebahagian mengatakan ia wajib, sebahagian mengatakan ia sun sunnah. Tapi pandangan yang lebih saya cenderung padanya, wallahu a'lam adalah ia merupakan sun sunnah. Nah, seperti mana Nabi saw mengatakan bila kita mandi ni kalau kita lihat dalam hadis yang Nabi sebut ghuslu yaumul jumaah wajibun ala kulli muhtal mandi pada hari jumaat wajib bagi setiap orang yang sudah sudah baligh ini bagi mereka yang mengatakan ia wajib tapi ada juga pandangan yang mengatakan ia sun, sunnah dia mempunyai beberapa hikmah yang pertama untuk menghilangkan peluh, bau dan segala macam yang tidak elok daripada tubuh badan kita. Jadi bila kita berkumpul nanti, kita dalam keadaan yang orang merasa senang untuk duduk dengan dengan kita. Ada orang bila dia duduk, kita duduk sebelah dia. Subhanallah. Nampak? Bau yang tidak elok, mungkin bau badan Mungkin bau yang dia tak mandi Mungkin baju yang tak cuci Mungkin makanan yang dia makan Dan ditambah lagi dengan benda-benda yang lain Mungkin rokok yang dia hisap Nampak? Tetapi kalau ia bukan daripada di luar kawalan dia Sebagai contoh Ia satu yang di luar kawalan dia Memang badan dia Ustaz Dia dah mandi, dia dah gitu Tapi memang Dia dah jaga Ustaz tapi Ada benda yang dia tak boleh kawal Peluh Walaupun dia mandi tadi baru dalam satu jam Ustaz dan dia mungkin makan ubatan-ubatan tertentu yang mana menyebabkan tubuh badan dia mengeluarkan bau tertentu. Semoga kita sabar. Ini tak ada khawatir bagi mereka. Tak ada celaan bagi mereka. Kerana apa? Ini di luar kawalan mereka dan bagi sesiapa yang duduk di berhampiran dengan mereka semoga kita bersabar dan semoga Allah memberikan kita pahala tetapi kalau dia di dalam kawalannya sengaja tidak mandi sengaja menggunakan baju yang tidak yang tidak dibasuh sengaja melakukan perkara-perkara yang menyebabkan perubahan bau mulut badan dan segala macam padanya maka ini celaan ada pada empunya diri. Yang mana kalau orang rasa terganggu dengan kita, maka kita juga mempunyai dosa di atas perkara tersebut. Tapi ingat ya, eh? sekali lagi saya ingatkan. Kalau ia di luar kawalan kita, maka tidak ada celaan. Nampak? Jangan rasa bersalah. Hei, macam mana ustaz saya begini, saya tidak ada celaan kalau di luar kawalan kawalan awak tapi usahakan apa yang boleh kita lakukan untuk menghilangkan bau-bau tersebut okey jadi itu yang pertama yakni untuk menghilangkan bau-bau yang kedua adalah untuk menghilangkan kotoran-kotoran yang ketiga adalah untuk apa untuk memberikan tenaga rasa segar kerana kita baru mandi apa tak? Tidak senang untuk rasa mengantuk. jadi itu di antara hikmah-hikmah mengapa kita dianjurkan untuk mandi sebelum pergi solat Jumaat. Okey. Yang ketiga, berusaha untuk memberikan perhatian penuh dalam mendengarkan khutbah. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza stawa ala mimbar istaqbalnahu biwujuhina Jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah berdiri tegak di atas mimbar maka kami langsung menghadapkan wajah kami ke arah beliau jadi kalau mereka sedang bersandar, sedang bercerita antara satu dengan yang lainnya, bila lihat Nabi SAW berada di atas mimbar, terus mereka memandang kepada Nabi SAW. Nampak? Mereka memalingkan wajah mereka kepada kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak lagi masih lagi berlengah-lengah ber, ber, berduduk ber, sana bersandar sini tak tidak lagi bercerita di antara mereka bila nabi sedang memberi khutbah terus palingkan wajahnya kalau ada orang sedang menggunakan handphone letakkan handphone di bawah berikan perhatian kepada kepada sang eh, yang memberi memberi khutbah nampak jadi disebabkan itu dalam hadis yang lain ingat Jangan kita melakukan perkara-perkara yang mampu menjejaskan pahala kita Yang mampu mengambil perhatian daripada khutbah Nabi bersabda Man massal hasa faqad lagha Barang siapa yang memegang-megang batu kerikil Maka dia dah buat perkara yang sia-sia Nampak? Sia-sia masa Jumaat tu pahala dia kita datang nak dapatkan pahala, nak akan manfaat. Nampak? Tetapi dengan kita memain kerikil hilang pahala kita. Ini kerikil. Sebagai contoh kita tengok di di masjid apatah lagi kalau dalam atas permainan ini ustaz ada tali-tali, rambu-rambu kita tarik, kita cari semua ni. Allahuakbar. Rosak permainan itu. Kita bertanggungjawab Dah lah hilang pahala Jumaat Dosa menghancurkan benda-benda Masjid nah, Itu dah dua kali ganda Yang kita pegang Ustaz Kita tak hancurkan lah Ustaz Kita cuma eh lembut Kapet ni Ustaz Kita pegang Kita lap kanan Lap kiri Depan belakang Depan belakang Nampak tak? Maka disebutkan kita hilang Fakat lara Dah dianggap dah dah buat benda yang sia-sia rugi kita daripada perbuatan daripada hari hari Jumaat itu. Maka di sini Nabi sebut main kerikil. Apatah lagi yang main perkara-perkara lain. Break game. Ha, Betul-betulnya kerikil yang main kan. break game terus. Nampak? Ha, dia main benda yang lain. Saya tak main break game Ustaz. Saya main snake and ladder. Monopoly. Uno. Tak tahu lah apa-apa lagi yang ada. Candy crush ke crush candy Crash candy ke Yang saya tengok kadang kalau orang main semangat Begini, begini, begini Entah apa dia buat Pernah suatu ketika Sebelum saya naik mimbar Saya lihat seorang yang Sangat konsentrasi pada bawah Saya ingat ada masalah Rupanya bila saya hampiri Lihat sedang main catur Dan dia main catur sampai akhir khutbah Subhanallah apa? Ha jadi perkara ini tidak dibenarkan. Tidak boleh untuk kita kita lakukan. Ha, jelas ya? Ha. Maka oleh itu jangan kita terbuai. Kalau kita ada handphone nak matikan silakan. Ha walaupun tak nak matikan dan sebagainya Pokoknya kita jangan lalai dengan dengan handphone. Dulu benda-benda yang ada luaran yang yang mengganggu tumpuan kita. Sekarang dalam satu bentuk ini saja berbagai-bagai perkara yang wujud dalamnya. Ini menjadi masalah. Kita tengok movie dalam, dengar lagu dekat sini. Kita ataupun kita duduk dia, Ustaz. Rupanya dia dah sumbat telinga dia dengan dengan yepis dia dah ada dengar benda lain Tak boleh haram Kenapa tak dengar khutbah Tidak mendengar khutbah Ala ustaz khutbah ni boring lah ustaz Khatib ni boring Dia ini bukan urusan awak Sama ada awak suka khatib Atau suka cara penyampaiannya Atau tidak masalah lain itu urusannya Tetapi kalau dia dah memberi khutbah Kita menjunjung perintah Allah SWT Berikan perhatian Bagi dirinya mungkin boleh diperbaiki dari sudut-sudut yang lain Karena dalam penyampaian juga Ada caranya ada orang dibaca je. Ya Yuhanna sitakullah haqqa tuqati tamutunna muslimun. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah seperti oh, dia baca je macam gitu. Ataupun hendaklah kita sentiasa mentaati Allah dengan menjunjung segala perintahnya dan kita mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mengikut oh, kita dengar pun eh, tidur usat dibaca je macam gitu. Ataupun mungkin caranya tak bersesuaian. Nampak? Kita mengatakan Contoh Oh you who believe Fear Allah Fear Allah is how he should be feared Kita pun dengar kat bawah Kita pun peling juga Masal macam gini Ustaz Kalau bahasa Melayu Lenggok tu sedap sikit Kita dengar Wahai orang-orang yang beriman Bertakwalah kamu kepada Allah Dengan sebenar-benar takwa dengan melaksanakan segala perintahnya, serta menjauhi segala larangannya. Ha, yang dengar ni jangan terkejut. Eh Ustaz, dah Jumaat ke Ustaz? Saya salah hari. Tak, tak. Belum lagi. Ha, ini hanya kelas. What? Tapi dia gunakan lenggok tu untuk bahasa Melayu. Tak sesuai. Oh you who believe, fear Allah. Fear Allah is how he should be feared ha, Habis Sampai habis khutbah kita kata Ustaz khatib ni Ustaz tak elok lah Ustaz Dia tak tahu macam mana nak gandingkan bahasa Dengan cara penyampaian Itu urusan khatib Mungkin khatib ni perlu diperbaiki dalam beberapa sudut Ya tapi itu urusan dia Tapi tidak boleh dijadikan sebagai alasan bagi kita Bagi makmum untuk tidak memberikan perhatian kepadanya. Eh taklah lah. Khatib ni tak tak best lah. Jadi saya tak nak dengar. Ha, tidak boleh. Apa? Dia elok ke tak elok ke suara bagus tak bagus cara penyampaian yang yang berkesan atau tidak itu urusannya. Kita dengar dan beri tumpuan kerana menjunjung perintah Allah seperti mana yang telah diajarkan oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dia. jangan jangan main-main, jangan main dengan butang-butang, kita main. kita pusing-pusing kita punya cincin, kita pintal-pintal rambut kita. semua ni tidak perlu kita lakukan. Yang akhir, hindarilah duduk memeluk lutut. Muaz bin Jabal berkata, "Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam naha 'anil" habwa yaumal jumuati wal imam yakhutub nabi melarang duduk memeluk lutut pada hari imam sedang berkhutbah kenapa ini dilarang al imam al khattabi mengatakan ia dilarang kerana boleh menyebabkan mengantuk sehingga boleh saja wuduk kita batal dan mungkin terhalang daripada kita untuk mendengarkan khutbah kerana kita dah mengantuk. Jadi bab-bab seperti ini harus kita beri perhatian. Jadi bukan di sini melutut pengang lutut macam gitu saja tak. Apa-apa yang sedap sehingga melalaikan kita sehingga tidak memberikan perhatian harus dihindari. Semoga dengan dengan peringatan ini dapatlah kita meningkat mutu perhatian kita pada hari Jumaat nanti dan insyaallah kita akan sambung pembahasan kita pada pada minggu-minggu yang selanjutnya aku la qawli hadza wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya' minhum wal amwat subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Bismillahirrahmanirrahim Al-Asr Inna al-insana lafi khusr Illa al amanu wa amilu salihat Wa tawasubil haq Wa tawasubil sabr Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh